Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan salam serta selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berusaha Wan Nurhaniza binti Saleh berulangan pentadbiran, Wan Haja Siti Nurhaniza binti Fardi berulangan hal ehwal murid, Tun Haji Badrus bin Abdul Basir berulangan kurikulum, Wan Nuriza binti Mak Saleh berulangan tingkatan 6, para penonton, pelajar, ibu bapa dan warga Samjeram, amin. Pada 22 September 2023, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM telah melancarkan garis panduan pengurusan salah laku buli di institusi pendidikan kependidikan Kementerian Pendidikan Malaysia dan garis panduan pengurusan salah laku seksual di institusi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Selaras dengan usaha ini, KPM dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia telah mengadakan majlis pelancaran duta saksiah pemangkin pembentukan karakter karamah insaniah peringkat kebangsaan tahun 2023 pada 31 Oktober 2023 yang mengangkat murid sebagai duta saksiah di peringkat sekolah masing-masing dalam menguatkan garis panduan tersebut. Justru sebagai kesinambungan usaha ini, pihak sekolah akan mengadakan aktiviti pencegahan di peringkat sekolah masing-masing secara berterusan bagi meningkatkan pengetahuan dan kesedaran murid tentang aspek peraturan, undang-undang serta hukuman terhadap kesalahan yang dilakukan serta menyebarluaskan kefahaman dan kesedaran tentang gejala salah laku buli dan seksual yang boleh membawa kepada kesalahan jenayah jika tidak dibendung lebih awal. Oleh yang demikian, Samjeram akan mengadakan kempen hentikan buli dan seksual, gangguan seksual peringkat sekolah bermula pada 2 hingga 31 Januari 2024. Program-program lain akan menyusul sepanjang tahun. Bersama kita membendung aktiviti tidak sihat ini, Samje Tolak Buli dan Gejala Seksual. Sekian, terima kasih.